Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu doakan semua berada dalam keadaan sihat dan ceria selalu. Nama cikgu, Cikgu Muhammad Syahrizal bin Abdul Razib, mengajar di SMK Aminuddin Baki, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, murid-murid akan belajar bab 4 mengenali tamadun. Sejarah tingkatan 1. Kita akan belajar subtajuk 4.3 ciri-ciri tamadun awal dunia. Di akhir pembelajaran, murid-murid, cikgu harap semua dapat membincangkan ciri-ciri tamadun awal dunia. Memahami dengan mendalam ciri-ciri tamadun awal dunia. Baiklah, murid-murid, kita teruskan sesi pembelajaran pada hari ini dengan topik iaitu ciri-ciri tamadun awal dunia. Ciri-ciri tamadun awal dunia merangkumi pencapaian yang hebat dalam 9 perkara. Pertanian dan perdagangan, sistem pemerintahan, pembentukan bandar, pengkhususan pekerjaan, teknologi, organisasi sosial, agama dan kepercayaan, tulisan dan penyimpanan rekod, kesenian dan kesusasteraan. Jom semua, mari kita mulakan pelajaran hari ini. Cikgu mahu murid-murid ingat ya, akronim 9 ciri-ciri tamadun awal dunia, iaitu P S B K T O A R S. Bagaimana murid-murid? Adakah murid-murid boleh menyenaraikan semua ciri-ciri tersebut berpandukan akronim yang cikgu berikan? Bagus. Murid-murid juga boleh mencipta akronim sendiri yang mudah untuk diingati. Sekarang, mari sama-sama kita teruskan perbincangan dengan ciri yang pertama, iaitu pertanian dan perdagangan. Pertanian merupakan elemen yang sangat penting dalam kehidupan manusia kerana melalui aktiviti pertanian telah membawa perkembangan terhadap kehidupan masyarakat yang lebih bertamadun. Di samping itu juga, melalui aktiviti pertanian telah membawa kepada perubahan kehidupan masyarakat. Apabila terdapat aktiviti pertanian dalam sesebuah masyarakat, maka akan wujudlah penciptaan pelbagai kaedah dan cara untuk menggalakkan aktiviti pertanian tersebut. Antara yang telah dicipta ialah peralatan, pembinaan saliran, penciptaan kincir angin dan pembinaan teres di kawasan tanah tinggi. Penciptaan teknologi pertanian seperti ini menunjukkan masyarakat tamadun awal dunia sudah menampakkan kehidupan mereka yang bertamadun. Perkembangan tersebut telah mewujudkan kegiatan perdagangan apabila hasil pertanian ditukarkan dengan barangan keperluan yang lain. Aktiviti ini dikenali sebagai sistem barter. Aktiviti perdagangan ini terbahagi kepada dua, iaitu perdagangan tempatan dan perdagangan jarak jauh. Dalam perdagangan tempatan, masyarakat yang tinggal di kota mendapatkan makanan dan barang pertanian dengan menukarkan kraf tangan dan perkhidmatan, termasuklah kegiatan keagamaan. Bagi perdagangan jarak jauh, masyarakat dari tamadun yang berbeza bertukar-tukar barangan dengan penduduk yang mempunyai bahan mentah seperti logam, emas dan besi. Kegiatan perdagangan ini
telah berlaku antara masyarakat Sumer dengan Mesir dan juga antara masyarakat Sumer dengan Mohenjo-Daro. Murid boleh perhatikan paparan pada gambar skrin TV memaparkan aktiviti perdagangan yang dijalankan oleh masyarakat tamadun awal dunia. Jom murid-murid, kita melihat kepada ciri tamadun awal dunia yang kedua. Ciri yang kedua ialah iaitu sistem pemerintahan wujud disebabkan untuk memudahkan pentadbiran sesebuah masyarakat yang besar dan kompleks. Bagi menguruskan pemerintahan, kota yang berkembang pesat, kerajaan telah dibentuk. Kota yang berkembang pesat ini adalah kesan daripada pembentukan bandar. Pada peringkat awal pemerintahan negara kota, diketuai oleh pendeta yang kemudiannya diambil alih oleh raja yang memainkan peranan sebagai pemerintah. Raja dibantu oleh pegawai daripada golongan bangsawan dan pendeta bagi memerintah negara kota. Raja juga turut menggunakan unsur magis dan mendakwa dirinya sebagai wakil Tuhan untuk memastikan kuasanya sebagai ketua diiktiraf. Bagi melincinkan urusan pentadbiran negara, undang-undang telah dibentuk. Dengan adanya sistem perundangan ini dapat memastikan sesebuah tamadun berada dalam keadaan aman dan makmur. Ciri yang ketiga ialah pembentukan bandar. Perkembangan aktiviti pertanian menyebabkan masyarakat tamadun awal dunia mula membina pertempatan kekal. Pertempatan kekal ini bermula dengan kampung. Apabila berlaku pertambahan penduduk, kawasan kampung yang berkembang akan disatukan membentuk bandar. Murid-murid boleh perhatikan pertempatan di kawasan masing-masing. Bandar-bandar yang wujud di sekitar kita juga berkembang daripada sebuah perkampungan yang kecil sehingga menjadi sebuah bandaraya yang besar. Murid-murid boleh perhatikan bandar terancang dalam tamadun Indus dan perkembangan bandar Kuala Lumpur di Malaysia yang dipaparkan di kaca televisyen. Bandar mempunyai bilangan penduduk yang ramai dan mempunyai pelbagai latar belakang. Tahukah murid-murid apa ciri-ciri bandar? Antara ciri-ciri bandar termasuklah pelan susu atur sesebuah bangunan dan pertempatan yang tersusun. Rumah kediaman mempunyai kemudahan perigi, bilik mandi dan tandas. Kemudahan prasarana yang teratur dan sistematik seperti pasar, rumah ibadat dan kawasan kediaman. Pembinaan sistem peparitan dan pembentungan. Pembinaan kota untuk berlindung daripada serangan orang luar dan menjadi kawasan sempadan. Pada peringkat awal, bandar menjadi pusat kegiatan politik, ekonomi dan kebudayaan bagi kawasan sekitarnya. Bandar seterusnya berkembang menjadi institusi sosial dan ekonomi yang tersusun. Ini menjadi asas kepada kelahiran tamadun awal dunia. Bandar pertama di dunia dibina pada tahun 4000 sebelum Masihi. Kota-kota utama termasuklah Ur,
urut di kawasan sungai Tigris dan Euphrates. Memphis di sungai Nil. Mohenjo-Daro di sungai Indus. Dan Anyang di sungai Huanghe. Kita beralih ke ciri yang seterusnya, yaitu ciri yang keempat. Apakah ciri keempat? Murid-murid boleh rujuk buku teks pada muka surat 82. Yang keempat ialah pengkhususan pekerjaan. Perkembangan bandar yang pesat telah meningkatkan jumlah penduduk dan secara tidak langsung mewujudkan pengkhususan dalam bidang pekerjaan. Kewujudan pengkhususan kerja dapat meningkatkan produktiviti manusia serta dapat mewujudkan kemakmuran dan perkembangan ekonomi. Antara peluang pekerjaan baru pada masa tersebut ialah pengutip cukai, jurutera bagi mengawal pengairan sungai, tentera, petani bekerja di sawah dan bekerja dalam bidang pentadbiran. Terdapat juga artisan yang menumpukan masa dan kerja mengukir, menempa besi dan tembikar. Saudagar dan pedagang bertukar-tukar barang yang dihasilkan oleh golongan artisan. Kegiatan saudagar dan pedagang bertukar-tukar barang juga membawa kepada pertukaran ilmu pengetahuan, teknologi dan budaya. Seterusnya ialah teknologi. Masyarakat mahir dalam teknologi telah menghasilkan pelbagai penciptaan barangan, monumen dan hasil pertukangan. Penciptaan teknologi baru dapat memberikan keselesaan kepada masyarakat. Tamadun Mesopotamia terkenal dengan Taman Tergantung Babylon. Tahukah anda bagaimana rupa Taman Tergantung Babylon? Mari kita lihat gambar dalam paparan berikut. Menurut Herodotus, taman ini terletak di dalam kawasan istana yang dindingnya disaluti emas yang sangat tebal. Menariknya, akibat dibina terlalu tinggi dari permukaan, ianya mewujudkan ilusi seperti sebuah taman yang tergantung. Seperti mana Taj Mahal di India yang dibina oleh Shah Jahan untuk Mumtaz Mahal, Taman Tergantung Babylon juga melambangkan cinta sejati. Tamadun Mesir terkenal dengan pembinaan piramid dan sphinx. Piramid yang terkenal dalam tamadun Mesir purba ialah Piramid Giza. Piramid Giza merupakan salah satu binaan purba yang bertahan sehingga ke hari ini. Piramid ini juga diiktiraf sebagai di antara 7 keajaiban binaan di dunia. Manakala tamadun Indus terkenal dengan pembinaan negara kota Mohenjo-Daro. Ciri-ciri negara kota Mohenjo-Daro. Bandarnya terbahagi kepada 2 bahagian dan dikelilingi tembok. Bahagian utama merupakan pusat pentadbiran dan keagamaan yang menempatkan bangunan pentadbiran, tempat mandi awam dan tempat penyimpanan hasil pertanian. Bahagian yang kedua, bandar ialah kawasan perumahan. Perancangan bandar yang sistematik dalam tamadun Indus dibantu oleh kemajuan ilmu geometri dan pembinaan bandar Mohenjo-Daro. Penggunaan teknologi dalam pembuatan logam, tembaga, gangsa dan besi
menghasilkan peralatan seperti baja untuk pertanian. Penciptaan roda pula telah membantu penggunaan kereta kuda dan kereta lembu. Pengangkutan tersebut digunakan untuk mengangkut hasil pertanian dan dijadikan alat perhubungan. Murid-murid, sekarang kita bincangkan pula ciri yang keenam, tamadun awal, iaitu organisasi sosial. Kewujudan organisasi sosial disebabkan oleh berlakunya pertambahan bilangan penduduk yang melahirkan masyarakat yang bersusun lapis. Terdapat dua lapisan masyarakat, iaitu golongan atasan dan golongan bawahan. Kemunculan institusi sosial dan golongan pekerja dalam masyarakat Mesir Purba telah mewujudkan kelas sosial. Kelas sosial ini dibentuk mengikut jenis pekerjaan, kekayaan dan pengaruh. Pemerintah seperti Fir'aun, golongan agama dan golongan bangsawan berada di kedudukan tinggi dalam susunan masyarakat. Golongan saudagar dan artisan berada pada kelas kedua. Di bawah kelas kedua pula, golongan petani dan pekerja yang tidak berkemahiran. Golongan hamba berada pada kedudukan paling rendah. Hamba ini terdiri daripada dua kumpulan, iaitu hamba perang dan hamba yang dijual. Ciri seterusnya ialah agama dan kepercayaan. Masyarakat tamadun awal mempercayai animisme, iaitu unsur alam yang boleh mendatangkan keburukan dan kebaikan. Masyarakat tamadun awal mempercayai banyak tuhan atau politisme. Antara tuhan yang mereka sembah ialah tuhan bulan, tuhan matahari, ibu dan sungai. Upacara keagamaan seperti korban binatang atau mempersembahkan makanan kepada kuasa roh dilaksanakan oleh institusi agama pada masa tersebut. Upacara korban dilakukan untuk mengelakkan daripada ditimpa bala dan bencana. Untuk itu, tempat ibadat yang besar dibina sebagai tanda menghormati Tuhan. Contohnya, tamadun Mesopotamia membina zigurat. Di Mesir, masyarakatnya mempercayai kehidupan selepas kematian. Justru itu, dalam kalangan pemerintah Mesir, mereka akan membina piramid untuk menyimpan mumia sebagai tempat bersemadi roh-roh mereka. Selain itu, banyak barangan seperti makanan, perabot dan harta juga disemadikan bersama-sama mumia. Pernahkah murid-murid terfikir, masyarakat tamadun awal sudah mula menulis maupun membaca? Sudah tentu, mereka boleh menulis dan membaca. Bagaimanakah agaknya sistem tulisan mereka? Mari kita bincangkan bersama dalam ciri tamadun yang ke-8, iaitu tulisan dan penyimpanan rekod. Sistem tulisan mula wujud kira-kira 5,000 tahun yang lalu. Apakah kepentingan tulisan ini? Tulisan penting bagi membezakan kehidupan zaman prasejarah dan sejarah. Secara beransur-ansur, manusia mencipta sistem tulisan yang lebih baik dengan menggunakan abstrak simbol bagi mewakili pelbagai bentuk idea. Wujudnya sistem tulisan ini membolehkan manusia menyimpan rekod mengenai perkara penting tentang masyarakat dan diri mereka.
Tulisan pertama menggunakan sistem piktograf ataupun simbol, simbol gambar. Mari kita lihat dan baca sama-sama tulisan berbentuk gambar ini. Akhir sekali ialah ciri yang kesembilan, iaitu kesenian dan kesusasteraan. Masyarakat pada zaman tamadun awal mampu melahirkan hasil sastra dan seni bina yang mengagumkan. Gaya dan teknik yang mereka gunakan menggambarkan setiap budaya tamadun masing-masing. Selain itu, artis juga menghasilkan ciptaan berupa patung dan lukisan Tuhan dan dewa, pahlawan dan pemerintah. Apabila penggunaan tembaga semakin meluas, patung-patung dicipta menggunakan tembaga. Adakah murid-murid faham dengan penerangan cikgu mengenai ciri-ciri tamadun sementara tadi? Cikgu harap penjelasan yang cikgu berikan sebentar tadi cukup jelas untuk membantu murid-murid menguasai kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu juga berharap murid-murid dapat menjawab soalan yang telah cikgu sediakan dalam slide berikutnya. Cikgu perlu membuat latihan pengukuhan bersama-sama murid-murid bagi tujuan mengenal pasti sejauh mana pemahaman murid-murid tentang topik pembelajaran kita sebentar tadi. Aktiviti pertama kita ialah menyenaraikan ciri-ciri tamadun awal dunia. Sila senaraikan. Sekurang-kurangnya, murid-murid boleh menyenaraikan 6 daripada 9 ciri-ciri tamadun awal dunia tersebut. Jawapannya ialah sistem pemerintahan, pertanian, pembentukan bandar, teknologi, tulisan dan penyimpanan rekod, organisasi sosial, kesenian dan kesusasteraan, agama dan kepercayaan, serta pengkhususan pekerjaan. Seterusnya, jelaskan 4 ciri-ciri tamadun awal dunia. Murid-murid mesti menjawab soalan ini dalam bentuk ayat yang penuh dan lengkap. Mari kita bincangkan jawapan bersama-sama mengikut format dan markah yang ditetapkan. Ciri-ciri tamadun awal dunia yang pertama ialah pemerintahan. Pemerintahan masyarakat awal diketuai oleh raja yang dibantu oleh golongan bangsawan dan pendeta. Ciri yang kedua ialah pengkhususan pekerjaan. Terdapat banyak peluang pekerjaan masyarakat tamadun awal seperti tentera, petani dan pengutip cukai. Selain daripada itu, teknologi, kemahiran dalam teknologi telah menghasilkan pelbagai penciptaan barangan dan monumen. Contohnya, binaan piramid oleh masyarakat Mesir Purba. Ciri yang terakhir ialah agama dan kepercayaan. Masyarakat tamadun awal mempercayai banyak tuhan seperti Tuhan Bulan, Tuhan Matahari, Tuhan Ibu dan Tuhan Sungai. Kesimpulan, ciri-ciri tamadun awal dunia telah memaparkan kehebatan pencapaian tamadun, tamadun dalam semua bidang kehidupan. Hal ini adalah asas pencapaian tertinggi manusia sehingga digelarkan tamadun yang hebat. Kemajuan pemikiran menyumbang kepada hasil ciptaan idea
dalam kalangan masyarakat untuk membina tamadun yang lebih tinggi. Hasil ciptaan telah membantu manusia membina kehidupan yang lebih baik, terutamanya dalam pembinaan bangunan dan teknologi pertanian. Kewujudan tamadun awal dunia menjadi pencetus inovasi kepada masyarakat pada hari ini. Sekian, terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.